for oh, you kerja apa? I draw barang kat online bang. Tapi bila dah cakap topik ni, saya rasa nak share dengan korang, okay? Dulu saya fokus buat market type C je. Tapi type C ni, memang ada banyak type B. Type barang! Saya sendiri pun type C tau. Tapi saya pun tak berapa suka customer type C. Suka minta banyak-banyak free gift. Kalau tak nak bagi free gift, saya terus kena maki. Kalau sudah bagi, tak cakap thank you punya. Lagi nak komplain banyak-banyak. Komplain -banyak. kenapa tak bagi lebih sikit. Ha, Pastu tu, confirm bagi bad review. Bukan semua, tapi memang ramai yang macam tu Sikit-sikit tak puas hati, ha, habis Terus nak return, nak refund ha, Tapi customer Melayu lain Customer Melayu semua lebih steady Senang pinjam, tak drama macam type C Itu dia, Amai mencurahkan perasaan dia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita telah dipanjangkan usia untuk bertemu lagi hari ini. Hari Jumaat, 10 hari bulan Syakban tahun 1447 Hijrah bersamaan 30 hari bulan Januari tahun 2026. Lagi 19 hari kita akan menyambut bulan Ramadan bulan yang mulia insyaAllah. Dan saya nak memaklumkan kepada tuan-tuan dan puan sekalian yang pada bulan Ramadan ni saya akan bersiaran pada waktu bersahur lah ya, dalam lima, lima setengah macam lah ya. ke lima setengah pagi lah. Tak boleh nak bersiaran pada waktu malam sebab tiap-tiap bulan puasa, lepas terawih tu memang saya bersama NGO saya ni ada beberapa aktiviti amal lah di sekitar Kuala Lumpur lah sampai lewat malam, kadang-kadang sampai satu pagi ya. Jadi lepas subuh biasanya saya akan tidur balik sampai tengah hari dan lepas zuhur baru masuk office masuk studio ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, hari ni saya nak cerita sikit dan update perkembangan di antara China dan Jepun dan melibatkan Taiwan juga satu lagi titik yang panas sekarang ni tapi sebelum tu saya nak jawab satu komen eh daripada seorang ni dia kata ni Muhammad Ras Mohidris eh dia kata pok ya dalam negara di kau menganjing hal dunia bangga pula sama China apa cerita dia ni macam inilah. Eh. Di kat Malaysia ni, lain isu dia dengan China. Eh. Negara, negara China tu saya sokong. Eh. Semua orang sokong sebab apa. Dia sokong Palestin, Dia sokong Iran. Eh. Dia musuh dengan Amerika. Eh. Musuh kita semua. Eh. Di kat Malaysia ni, kacau. Eh. kacau eh. Pemecah belah. Eh. Chauvinist, eh. Ah, ha, itu beza dia. Eh. Jadi tak ada kena-mengena. Tak ada sanggup paut. Eh. Ha, ini bukan pasal China. Pasal apa? Eh. Pasal dasar negara tu yang menyokong Palestin. Eh. Kat Malaysia pula di AP Kat Malaysia ni dia kebanyakan penyokong-penyokong ni anti Palestin. Kita tahu. Ha? ah, okey. Ya, hari ini saya nak update, nak cerita sikit pasal perkembangan di antara China dan Jepun dan melibatkan Taiwan juga. Satu lagi titik panas ya sekarang ni. Tapi sebelum tu saya nak update tentang perkembangan yang sedang berlaku ya, di antara Iran dengan Amerika Jahanam tu lah ya. Ha, itu semua orang nak, nak update selalunya. Apa yang sedang berlaku di seberang di belakang tabir sekarang ni ialah Qatar, Saudi Arabia dengan Turki sedang berusaha bersungguh-sungguh untuk mendesak Trump eh, supaya membatalkan serangan ke atas Iran. Eh. Arab Saudi dikatakan adalah pihak yang paling serius nak mendesak Trump ni sebab uh, risau uh, negara dia dengan negara lain ni terserik dalam kancah peperangan tu. Ya. Walaupun Saudi ni dah bagi jaminan kepada Iran ya, yang mereka tak akan membenarkan seinci pun ruang udara mereka ni digunakan oleh Amerika untuk menyerang Iran. Tapi Saudi masih bimbang ya, dengan ancaman daripada Houthi yang mungkin mengambil kesempatan menyerang loji-loji minyak Saudi ni. Ya. Jadi secara peribadi saya agak saya ni... Secara pribadi lah, saya agak berbelah bagi sama ada nak mengharapkan perang ni jadi atau tak. Eh, tapi kalau berperang, tak sanggup pula nak tengok Iran ni dimusnahkan. Eh, tapi pada masa yang sama, saya pun tak sabar nak tengok Iran ni bom Israel kau-kau dan tenggelamkan kapal tentera laut Amerika tu. Eh. Jadi sebesar lah jugalah. Eh. Ha. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan ha? tuan-tuan dan pula rasa macam mana? Ada yang kata elok lah Amerika serang sekarang ni eh, dalam keadaan Iran memang dah bersedia. Eh ada yang berpendapat kalau Amerika tak serang sekarang ni pun mungkin hujung tahun ni dia serang juga eh dan uh, dalam serangan yang mengejut eh uh, sebab selagi Iran ni kuat Israel akan sentiasa mendesak Amerika ni serang Iran. ya lah, eh. tak boleh, eh. selagi Iran ni kuat dia akan serang eh uh, jadi kita nak tengok Israel jahanam dan saya banyak kali cakap lah ya saya nak tengok Israel ni jahanam sebelum saya mati lah ya ha. jadi Iran adalah satu-satunya negara di Asia Barat yang mampu menggugat Israel ya jadi Israel tak mau tunggu sampai Iran jadi terlampau kuat ya. sampai dia orang pun tak mampu nak musnahkan Iran ya usaha nak buat kacau bilau eh ya. CIA dengan Mossad ni daripada dalam Iran pun nampaknya Kurang berjaya. Eh? Sebenarnya serangan daripada dalam ni. Saya rasa lagi bahaya daripada serangan daripada luar. Eh? Guna jai, jai pejuang dan peluru berpandu lah. Eh? Mm -hmm. Waalaikumsalam semua yang memberi salam. Lama tak tengok live abang Zaham view. Oh ada hari-hari ada. Langcai. Langcai. <laughs> uh. Thank you sweet girl. Sementara tu di media sosial uh, ni. Sementara di media sosial lah, terutamanya di FB ni, sekarang ni berlaku perdebatan yang agak rancak juga tentang kemampuan Iran ni memusnahkan kapal-kapal perang Amerika ataupun CSG, Korea Strike Group eh, Korea Strike Group ni maknanya satu kapal induk tu dengan tiga empat kapal pengiring lah ya. Ha. Sebenarnya saya dah kaji banyak bahan-bahan bacaan daripada majalah-majalah majalah ketenteraan Eropah eh, dan juga pandangan bekas-bekas marin Amerika tentang kekuatan aircraft carrier Amerika ni ya, eh. sebenarnya memang aircraft carrier tu sangat susah untuk diserang apalagi nak ditenggelamkan tapi bukan mustahil sebab China ni dalam masa 20 tahun ni dia memang sentiasa fokus kepada nak cipta peluru pandu yang boleh tenggelam dengan kapal tu ya. Eh. jadi aircraft carrier tu dikatakan ada 4 lapis pertahanan ya, eh. dan dilindungi oleh 2 ke 3 ke 4 kapal pengiring yang ada radar pengesan serangan drone peluru pandu dan juga pengesan jet-jet pejuang yang boleh kesan ancaman daripada jarak 200 km lagi ya eh? dan mampu memusnahkan ancaman tu pada jarak 100 km daripada aircraft carrier tu. Jadi satu lapis pertahanan tu adalah pertahanan mengesan torpedo oleh uh, satu lapis lagi mengesan torpedo oleh kapal-kapal pengiring manakala aircraft carrier itu sendiri pun ada dua lapis pertahanan ya. Eh? Satu pertahanan peluru pandu dia dan satu lagi pertahanan laser untuk menembak jatuh drone ya. Eh? Jadi menurut pakar-pakar ketenteraan lah eh, kalau Iran nak tenggelamkan aircraft carrier tu yang bawa 70 jet pejuang tu Iran perlu menyerang secara komprehensif eh yang meliputi bukan saja drone eh kalau setakat drone je mungkin tak lepas eh ha, tapi serentak eh, drone peluru pandu plastik, torpedo dan kapal selam eh ha, dan cruise missile eh, ha, empat-empat sekali jadi kalau serangan tu dirancang dan dilakukan dengan tepat ya eh, kemungkinan ia berjaya menembusi keempat-empat lapis pertahanan tu memang adalah eh ha, sebab setera-tera Iron Dome Israel tu pun ha, ada empat lapis pun ha, lepas juga kan ha, tapi masalahnya Um, yang susah ni pasal ka, kapal tu sentiasa bergerak eh. Ya. Ha. Ha, jadi sebab dia peluru pandu yang Iran pakai ni ialah Apache Sonic ya ha, dan dikatakan China dah bagi peluru pandu khas untuk jahanamkan uh, ten, kapal tentera laut Amerika ni. Jadi insyaallah, ya. Jadi kesimpulannya aircraft carrier tu memang boleh dimusnahkan atau sekurang-kurangnya dirosakkan tapi bukan mudahlah sebab masing-masing tahu kekuatan dan kemampuan antara satu sama lain. Cuma kemampuan um, kemampuan dikatakan kemampuan kapal selam uh, Iran ni tak diketahui oleh uh, oleh Amerika eh cuma peluru pandu balistik DF2 ke kalau tak salah ya ya eh. Watan Cina yang dikatakan dicipta khas eh untuk memusnahkan aircraft carrier Iran eh uh, itu pun belum diketahui kemampuan dia oleh Amerika eh But, uh, dia tak pernah pakai lagi belum battle tested eh sementara tu satu perkembangan yang menarik lah tentang kerjasama di antara Iran, China dan Rusia berlaku semalam. Eh. banyak media-media melaporkan yang Iran, China dan Rusia ni telah menandatangani satu pakatan ketenteraan ataupun defense treaty dan perjanjian itu diserahkan eh, kepada Majlis Keselamatan Bangsa-Bangsa Sebab -bangsa semalam juga. Eh. Kita saksikan video-video yang keluar semalam. Eh. The worst has been confirmed. Iran has just signed a treaty that could push the world to a point of no return, a direct agreement with Russia and China called the Triple Defense Pact. The message is simple and terrifying. Any attack on Iran means automatic world war, no negotiations, no warning, no retreat. The document exists 847 pages, a pact signed behind closed doors and officially submitted to the UN in the last few hours. Diplomats describe the text as a manual for global war. jadi dikatakan dalam video-video banyak video-video macam tu keluar dikatakan ada perjanjian 847 muka surat yang telah ditandatangani oleh Iran, Rusia dengan China a pakatan ketenteraan yang telah diserahkan kepada a pertubuhan bangsa-bangsa bersatu eh tapi saya siasat punya siasat eh buat sebenarnya dakwaan tu betul tapi tak tepat eh Ah uh, bukan tak betul tapi tak tepat. Eh. Memang Iran, China dan Rusia memang ada sign satu agreement semalam. Tapi bukan perjanjian pertahanan. Eh. Tapi perjanjian strategik. Dia ada beza dia. Eh. Kalau perjanjian pertahanan ni eh, dia jadi macam agreement antara Saudi Arabia dengan Pakistan lah. Yang bererti kalau Saudi kena serang, Pakistan kena tolong. Kalau Pakistan kena serang, Saudi kena tolong. Eh. Aha. Jadi kena hantar askar semualah. Perjanjian strategik hanya meliputi bekalan senjata, nasihat ketenteraan, perkongsian maklumat perisikan, satelit dan latihan bersama. Tak ada hantar askar. Tapi jadi dia dah misleading sikit lah. Sebenarnya tak ada perjanjian pertahanan. Perjanjian strategik. Tapi apa yang menariknya selepas saja perjanjian itu ditandakan ini, saya tak pastilah. Uh, 800 seperti yang dia claim 800 muka surat eh tapi apa yang menariknya selepas saja perjanjian tu ditandatangani eh di antara Iran, China dan Rusia eh diorang ni terus menetapkan yang diorang akan mengadakan latihan tentera laut secara bersama dalam minggu depan eh di laut Oman eh dalam masa minggu dalam minggu dua ni lah eh. kapal-kapal tentera laut China dan Rusia sekarang ni sedang bergerak menuju ke laut Oman untuk menjalani latihan ketenteraan bersama Iran ya. <tellan bueno> menarik ya. Yang menariknya latihan di Laut Oman tu memang dekat sangat dengan kawasan armada tentera laut Amerika tu. Ada orang pun berada di Laut Oman ya. mula ada Arab Patrol Pentagon sikit di Laut Oman ya. Jadi berikutan tu ya, berikutan uh, dah bocor rahsia yang uh, bocor cerita uh, berita yang um, uh, Iran, Rusia dengan China ni nak mengadakan Latihan ketenteraan bersama eh tentera laut bersama dekat laut Oman tu setiap usaha negara Amerika ataupun dia punya timbalan presiden dia lah eh eh negara Amerika ni terus melantun eh dan mengelupulah eh dan terus buat kenyataan yang China dan Rusia ni jangan sekali-kali mengancam atau mengganggu operasi tentera laut Amerika dekat situ eh dan Amerika tak akan teragak-agak memusnahkan kapal-kapal tentera laut China dan Rusia sekiranya mereka merasa terancam eh ada mengelupuh dah ya saya rasa ini jelas satu tindakan provokasi lah daripada uh, Rusia dengan China eh. sebab Rusia dengan China ni bengkak satu hal eh, pasal kat Venezuela satu hal lagi Amerika dah tahan kapal minyak China tahan kapal minyak uh, tangki minyak Rusia eh. uh, saya rasa dia nak balas kat sini lah eh. tapi saya tak rasa kapal tentera laut China ataupun Rusia ni akan melepaskan tembakan ke arah kapal-kapal tentera laut Amerika. Sebab kalau tembak satu peluru je, itu sama dengan peristiharan perang. Di mana kita tahu eh, Amerika dengan Rusia dengan China ni, dia orang memang mengelak untuk perang berdepan-depan. ya. jadi baiklah. Dua hari lepas, sama ada secara kebetulan atau tidak, kita pergi kita kepada China pula. Eh. Dua hari lepas, eh, sama ada secara kebetulan ataupun tak. Eh, tapi, tapi China telah mengeluarkan kenyataan yang keras menuduh Jepun sedang membina program senjata nuklear dan China, China ni juga menyifatkan langkah Jepun tu eh, meningkatkan bajet dia dua kali ganda secara mendadak telah mengancam keselamatan China eh. Jadi China juga telah mengingatkan Jepun eh yang menurut perjanjian uh, selepas Perang Dunia Kedua tu eh bila Jepun sendiri tu uh, kalah tu ya eh, Jepun tak dibenarkan membesarkan tenteranya sampai mampu menyerang jiran eh ah, tapi hanya cukup untuk mempertahankan pantai ini saja. Maknanya Jepun tak ah, cara teknikalnya Jepun tak boleh ada senjata nuklear lah eh. China ni dia turut mengingatkan Jepun yang China ni berhak menyerang Jepun tanpa perlu memberitahu Majlis Keselamatan Bangsa-bangsa Bersatu menurut perjanjian lepas perang ya. Eh. Ah, jadi berikut dengan tu Jepun eh dia dah panik dia menasihatkan nelayan-nelayan Jepun supaya menjauhi daripada menangkap ikan di perairan uh, kepulauan um, Senkaku eh yang jadi di selatan Jepunlah. Ah uh, dan sampai lah dekat-dekat dengan Taiwan eh yang menjadi pertikaian di antara Jepun dengan China sejak lepas perang dunia kedua eh. Jadi ini uh, langkah China ni ini berikutan terbocor maklumat dari uh, PLA eh uh, People uh, Liberation Army China yang China sekarang ni bukan lagi menganggap Jepun eh, sebagai hanya sebuah negara sekutu Amerika di Pasifik tapi sekarang Jepun ni dianggap eh, sebagai negara yang memberi ancaman keselamatan kepada China eh. ah, itu pendirian uh, PLA ya. Eh. jadi menurut pemerhati keadaan ni adalah keadaan paling tegang eh, sekarang ni di antara Jepun dengan China sejak Perang Dunia Kedua yang yang dah habis 80 tahun lepas eh. Aa, jadi satu lagi titik panas. Eh? Jadi apa yang membimbangkan uh, pemerhati politik dunia geopolitik ialah China ni menuduh Jepun telah membangunkan program senjata nuklear secara rahsia. Eh? Aa, China telah mengeluarkan dokumen laporan perisikan sebanyak 29 muka surat tentang program rahsia nuklear Jepun tu eh. Aha, dia nak buat bom eh, nuklear juga. Tapi Jepun ni kalau buat bom nuklear, kau pukir bomlah Amerika, pasal Amerika yang bom kau kan. Aha. Jadi China terang terang bagi amaran yang jika Jepun ni kalau Jepun ni menggunakan senjata nuklear, eh, sorry, membangunkan senjata nuklear, China akan bertindak menggunakan ketenteraan. Eh, mana dia akan serang lah ya. Eh. Sebenarnya ketegangan di antara Jepun ni bermula sejak 7 hari bulan November tahun lepas lah, tahun 2025. Di mana? Perdana menteri Jepun yang baru dilantik masa tu baru sebulan kalau kalau tak salah saya lah a uh, uh, Takaychi ni telah membuat kenyataan di Parlimen Jepun yang mengejutkan uh, Beijing eh uh, menggelupuh eh kenyataan tu dibuat selepas memberi uh, membalas uh, menjawab soalan seorang ahli parlimen Jepun lah eh. saya rasa ini saja tanya soalan bonus lah eh uh, seorang ahli parlimen Jepun dekat parlimen ni, dia ditanyalah. Uh, dia tanya perdana menteri baru ni eh Apakah tindakan Jepun sekiranya China menyerang Taiwan? Eh? Nah, ini soalan perangkap. Lah, eh? Ya. Jadi Perdana Menteri Jepun ni Takai ni pun jawab lah. Dia kata, sebarang gerakan ketenteraan oleh China ke atas Taiwan akan menimbulkan situasi yang akan mengancam keselamatan Jepun. Dan dalam situasi begitu, Jepun mempunyai hak untuk menggunakan kekerasan tentera untuk mempertahankan diri. Dalam bahasa mudahnya, Jepun akan tolong Taiwan lah. Eh? Nah, dia akan masuk campur lah. Eh? Jadi untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan sekalian, untuk selama berpuluh-puluh tahun sebenarnya Jepun tak pernah sentuh isu Taiwan dengan China ni walaupun di belakang tabir ni pemimpin-pemimpin Jepun ni banyak kali menyuarakan pendirian dia orang yang menyokong Amerika dalam isu Taiwan dengan China ni lah ya. Eh. Aha, maknanya dia sokong lah Taiwan nak merdeka eh. malah Jepun sentiasa membekalkan maklumat perisikan kepada uh, pasal Taiwan ni kepada Amerika eh. Jepun sentiasa membenarkan Amerika menggunakan pengkalan tentera laut dan tentera udara dia orang eh, untuk me memantau Taiwan ni tapi Jepun tak pernah buat kenyataan secara rasmi tentang pendirian dia orang ni demi menjaga hubungan baik dengan China Sampailah lah ni jadi Perdana Menteri baru sebulan eh, belum panas kursi lagi dia buat China menggelupur eh. sebab itulah kenyataan Perdana Menteri Jepun tu dah kira ros the red line lah eh ya. ha, dia padamkan line terus eh ya. ha, ha, ha. jadi kalau kita ingat lagi ha, respon China terhadap kenyataan Perdana Menteri Jepun tahun lepas tu pada November tahun lepas tu sangat keras eh ya. dalam masa 40 jam eh, sorry dalam masa 48 jam saja kementerian luar Jepun ni eh, telah memanggil duta Jepun di Beijing eh mengadap. eh Ha, mengadap dia basuh kau-kau lah eh ya. menteri luar China sendiri telah menyampaikan amaran kepada kerajaan China ha, ha, ke, ha, melalui duta Jepun tu lah eh ya. jadi China membuat kenyataan yang kenyataan Perdana Menteri Jepun tu tak boleh diterima sama sekali merbahaya dan bersifat provokasi ya ha, tapi China tak buat hati ya ha, dan 2 bulan baru eh ya. ha, dia macam-macam dia buat eh lah, ya. bulan sebulan lepas tu pada 9 Disember 2025 Rusia dan China telah mengadakan latihan ketenteraan udara uh, dan uh, tentera uh, laut dan udara di sekeliling perairan Taiwan eh, dengan menggunakan pesawat pengebom senjata nuklear masing-masing eh. Apa dah? Atu apa? Jadi China dan Rusia ni nak bagi mesej jelas dan terang pada Jepun yang mereka akan bergabung kalau berlaku peperangan. Dan dalam latihan tu eh, uh, dua kali eh, Pesawat uh, tentera udara China ni dia lock uh, jet-jet pejuang Jepun ni eh. Ha, Jepun pun menggelumpuk lah. Jadi Amerika pun uh, disengaja masuk ruang udara Jepun. Jet-jet uh, tu pemintas keluar dia lock eh. Uh -huh. Lock ni kes tunggu nak tengah butang lah. Tengah butang menentuk lah eh. Jadi Amerika pun bertindak juga eh. Respon juga. Dua buah pesawat pengebom B-2 Amerika selepas uh, China dengan Rusia ni adakan latihan uh, ketenteraan. Uh, Terbangkan ke Jepun untuk mengadakan latihan dengan pesawat F-35 dengan F-15 Jepun. Eh? Maknanya uh, China dengan Rusia ni buat, buat uh, latihan ketenteraan kat keliling Taiwan tu. Saja nak provoke. Eh? Dia selalu lepas lah masuk perairan Jepun. Masuk ruang udara Jepun. Ha, lepas tu Amerika pun hantarlah B-2. Buat latihan juga dengan Jepun dekat Jepun. Eh? <laughs> Aduh. Betul Jordan, Jordan memang lama kena picit telur lah, Ha. Rakyat dia pun tak suka Raja Jordan ni. Ya. Jadi bukan itu saja eh. China juga telah menggunakan saluran diplomatik eh. meminta beberapa buah negara penting eh, macam Perancis dan United Kingdom supaya mengulangi mengisytiharkan pendirian mereka yang menyokong One China Policy. One China Policy ini maknanya mengiktiraf Taiwan sebagai sebahagian daripada China lah eh. Aha. Jadi selama dua bulan ni pihak China telah dia maknanya provokasi itu dibuat oleh Perdana Menteri Jepun tu Uh, bulan November, maknanya December, January baru 2 bulan lebih ya, eh. uh, dalam masa 2 bulan ni China telah mengeluarkan kenyataan demi kenyataan lah mengecam Jepun dan ada pegawai tertinggi China yang menuntut permohonan maaf pun daripada Perdana Menteri Jepun eh. ha, tapi Jepun senyap ya. Eh. Ha, tapi sampai hari ni Perdana Menteri Jepun tu tak minta maaf tapi lepas tu dia buat kenyataan-kenyataan yang lembut-lembut lah eh. Ha, tapi dia tak minta maaf eh. ha, senyap dia relax Jepun eh. dia memang tak nak gaduh dengan China lah eh. tapi dia ada yang kata eh, kenyataan eh, Amerika yang sengaja cucuk Jepun ni eh. Ha, tak cukup dengan tu eh. China juga telah mengenakan serangan ekonomi terhadap Jepun eh. penerbangan pesawat-pesawat China yang pergi Jepun nak bawa pelancong tu dibatalkan eh dan itu menjejaskan industri pelancongan Jepun sebab tiap-tiap tahun berjuta-juta rakyat Cina melawat Jepun eh. Ha. Jadi program-program kebudayaan dengan Jepun pun dibatalkan. Filem-filem eh? anime kartun Jepun pun disekat daripada masuk China eh. Betul-betul sentaplah China ni eh. <laughs> ah uh, uh, dia sekat eksport dan uh, import uh, makanan laut daripada Jepun dia sekat ya. eh. kata memang China ni sentap habis lah selama 2 bulan sejak November tahun lepas eh. Ya. Tapi tak disangka-sangka ya. Tak disangka-sangka dalam keadaan tegang tu 2 minggu lepas Rusia pula mengumumkan yang laut di pulau utara Jepun eh, ya, lupa nama dia dah ya, yang diduduki oleh Rusia tu ya, ditutup kepada nelayan-nelayan Jepun eh. Ya. walaupun dah selama berpuluh-puluh tahun dah Rusia tak pernah kacau pun eh. Ya. ha, jadi dia orang buat tak tahu je ini menjejaskan pendapatan nelayan-nelayan Jepun ni kira-kira 2 ke 3 bilion dolar setahun eh, ya, sampai nelayan-nelayan Jepun ni membuat demonstrasi eh, ya, mendesak kerajaan Jepun ni uh, settlekan masalah dengan Rusia ni eh. Ya. ha, dia nak cek makan tak boleh Uh, maknanya Rusia ni memang duduk betul-betul solidariti lah dengan, uh, dengan China ni sebab itulah dalam duduk tegang dan panas tu ramai para permahati uh, uh, geopolitik terkejut lah eh, bila Amerika ni dia hantar uh, apa, carrier Strike Group USS uh, Abraham Lincoln ni yang berpengkalan kat Jepun ni untuk pergi ke Asia Barat untuk menyerang Iran ni eh. Aha. Jadi persoalan yang timbul, eh, ramai yang tanya lah. Eh, adakah China akan mengambil kesempatan ni eh, nak serang Taiwan eh, ataupun nak serang Jepun? Eh? Saya rasa tak lah. Eh. Ha, belum lagi lah. Eh. Jadi Amerika pun tahu eh, China tak akan serang Jepun dan Taiwan buat masa ni. Sebab tu dia orang berani eh, suruh kapal USS Abraham Lincoln tu tinggalkan Lautan Pasifik dan pergi ke Laut Arab pula. Tapi dia bukan pergi kosong lah. Dia ganti dengan satu kapal pengangkut lagi nama dia USS Tripoli eh. Ha, tapi kecil lah kapal itu. Tak besar macam USS Abraham Lincoln lah eh. Jadi apa pula pendapat tuan-tuan dan perempuan eh. Ha, apakah muslihat China dan Rusia ni. Tiba-tiba nak adakan latihan tentera laut bersama Iran minggu depan eh. Aha. Dan keduanya adakah China akan ambil kesempatan. Eh, perang US-Iran ni untuk serang Taiwan eh. Jadi sila tinggalkan pendapat tuan-tuan uh, dan perempuan. Di ruang komen eh. Uh. Dan sebelum berakhir saya nak. Uh, jual madu eh. Ha, uh, ni siapa-siapa yang biasa beli madu yang saya jual dalam 2-3 bulan lepas tu. Sarang madu lebah kita potong. Ini memang madu saja eh. Uh, madu bunga liar iran eh. Uh, baru sampai stok ni dalam beberapa hari lepas. Yang ni 300 gram. Harga dia RM26 eh. madu saja. Tak ada campur dengan apa eh. Uh. Dan ini madu bunga liar iran. Uh, yang ni 500 gram. Setengah kilo lah eh. RM39 eh. Uh, maknanya setengah kilo RM39. Yang 300 gram ni RM26 eh. Siapa nak order boleh uh, WhatsApp Izwan 011-3300-9817 eh. Ha, uh, saya ulang. <laughs> 011-3300-9817 eh. saya semua tu boleh tulis kat sini kot. Eh. Hmm, text. Ah, dia. Hmm, text ya. Ah. 011 ah boleh 3300 9817 ah ni dia izwan eh 011 3300 9817 siapa nak beli madu lebah boleh ah whatsapp ah ni dia ah gayat okay. 011-3300-9817. Siapa nak order boleh boleh uh, boleh WhatsApp kat Izwan eh. Aha. Boleh nampak lah. Asli, mana ni asli? Memang kita confirm asli ni. Aha. Salah Abang Zam, apa pendapat Abang Zam tentang sonic weapon yang dipunyai oleh AS? Adakah ia berupaya menentukan kemenangan bagi pihak AS? Yang sonic weapon tu, dia saya rasa jarak dekat je dalam 100 meter macam tu lah. Dia, dia, bakat, dia pasang daripada atas helikopter ke bawah lah. Saya tak rasa itu boleh digunakan untuk perang lah. Itu digunakan untuk macam untuk pengganas ke, pengganas kapal terbang ke ataupun serangan-serangan ke ada pelat di sana. Tapi dengan Iran ni tak boleh pakai yang tu lah. Dan sonic tu memang ada lah. Ha, di mana dia, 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 pasang tu dekat atas dekat atas ni, dekat atas helikopter eh dia duduk kalau jadi jarak dia tak, tak sampai 100 km meter lah. eh tapi nak serang Iran tak boleh pakai itulah eh ha dia kalau dah lumpuh semua nak masuk dia baru oh bolehlah jadi dia bukan faktor penentu kemenangan Amerika terhadap Iran lah nak serang ni eh ah itu untuk operasi kecil kecil lah. okey terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya hari ni ha selama hampir 25 minit insyaallah malam nanti saya akan update satu lagi topik eh lupa dah putusnya, apa topik apa Ah uh, topik pasal pasal Amerika ni eh pasal NATO pasal uh, Maga ni eh make America go away. Ah <laughs> uh, betul ini uh, ini bukan orang Arab kita beli dengan orang Iran. Ah uh, dia dia ni eh, tipu tak tipu kita kita bukan kira siapa eh, tapi kita uh, check dengan sah kita test dululah. Hmm aduh asli. Yang ni 300 uh, gram ni RM26. Yang 500 gram ni ataupun setengah kilo ni RM39. Ya. Madu asli. Kita kan dah biasa order madu eh. Kita punya supplier ni bagus lah. Boleh order? Okay. Terima kasih. Jangan lupa support channel saya ni. Like, subscribe dan share ya. InsyaAllah kita bertemu lagi malam nanti ya. Ha ha. Saya akan update lah. setiap kali live lah memang akan update pasal Iran ni lah. Okay, Assalamualaikum. Bye. Ara-ara suara okey Ainari? Selari dengan mikrofon.